talking in the moon, the moon, the moon, the moon. Ah, betul lah. Bila follow nak ada ialah abah. Tidak. Abah. Bila? Bila abah nak ada follow? Ha? Tidak. Para sa'yo. The moon, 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 talking the moon, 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 moon. Ah ha ha ha! Yang dia yang buat, yang dia tak nak bagi kita jadi comel. Kita nak tengok comel ialah apa? Tidak. Bro. Tak jadilah. Macam mana abah boleh? Tak ada pun. Abah, kita tak baby pun. Kita tak baby. Kita pakai yang abah punya tak? Tak baby. Kas, janganlah ikut macam ni. Macam ni je. Tutup mulut. Alah. Dapat 8. Cuba tengok ni, Kas. Kita dapat. Alah. Kita dapat. Supah pimunyanya. Lupa ni. Yalah, my. Apa? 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 Oh, bau dah jadi. Apa? Kita tengok. Tell me, how is your life as a youngster? Ruthless. My style is a juvenile. Begin with Do Re Mi. Do Re Mi. Do Re Mi. The first three notes. Begin with Do Re Mi. Do Re Mi. Do Re Mi. The first three notes just happen to be Do Re Mi. Do Re Mi. Do Re Mi. Begin with Do Re Mi. Do Re Mi. Do Re Mi.
kita tutup mata sini. Kenapa tak tutup mata? Barulah nampak. Ya Allah. Ya. Duh, kita duduk. Tak boleh lagi. Amy. Apa? Ada satu ni.